sekarang kita nak buat jus mangga. First kita kena ada mangga. Okay, mangga. Mangga manis ni. Masukkan dalam ni. Kita letak sikit susu. Okay. Kita letaklah air sikit. Secukup rasa. 1, 2, 3, 4. Nak tambah air sikit boleh. Tambah lagi. Okay, gitu. Okay, kita tutup. Lepas tu kita akan dapat sekali dengan dia punya tangkai ni. Okay, kat sini dia ada tombol untuk speed dia. So, kita on kat sini bagi speed 1 hingga ada 15. Lepas tu kat sini untuk on sepenuh masa. Maknanya kalau kita tekan ni, tekan sekali je. Yang ni untuk kita manually. Maksudnya, contohnya saya mainkan. Kalau lepas, nampak dia berhenti. So, wah, sekejap je jus mangga kita ni eh. Okay, nak info. Untuk first time and third use, okay, kalian kena blend dulu dengan air eh. Air kosong. Sebab apa? Heavy duty blender ni, dia untuk first time use, motor dia tu nak run, kita bagi dia smooth dulu. Jadi, kalau ada keluar bau macam hangit ataupun bau burn sikit, itu semua normal. Teruskan penggunaan hingga penggunaan keempat macam tu, baru dia akan normal lah. So, kita mainkan macam ni. Okay, so mainkan macam tu kerap dalam pertama ke tiga kali macam tu. Dan sehari tu boleh pagi, tengah hari, malam contohnya. Esoknya baru pakai, nak blend bawang boleh, nak blend kacang boleh, nak buat jus boleh, semua boleh. Dia basah kering semua boleh lah. Setemikan okay. Ni saya potong dulu kecil-kecil, nak bagi dia senang hancur dalam blender. So korang masukkan je. And then kita masukkan gula. So korang boleh masukkan berapa banyak ikut cita rasa korang. Masukkan air, kita masukkan sedikit. So, tada, dah siap. Lepas tu kita masukkan air.